Matematik tingkatan 1, cara permudahkan ungkapan algebra. Jom Toto ajarkan. Permudahkan ungkapan algebra ni. Tengok yang depan dulu, jangan sibuk-sibuk tengok yang belakang. Bila nampak je bahagi, terus buat per. Tuliskan nilai di depan ni dekat atas. Yelah, dia duduk depan kan, mestilah kena duduk atas. Dan 3N ni, sebab dia dekat belakang, turunkan dia ke bawah. Lepas tu kita tengok 5 dengan 3 tak boleh nak kecikkan. Oh, tak boleh bahagi, sama je. M tak ada kawan, kesian, lonely forever. N ni ada kawan, pocongkan kawan dia. Lepas tu dah settle bahagian yang pertama, kita tengok pula bahagian kedua. Kita tulis balik darab 7M. Lepas tu kita darabkan start dari sinilah. 5 darab 7, 35. M darab M kita dapat M kuasa 2. Yelah, sebab ada 2M kan? Kuasa 2 lah. Takkan kuasa 3 pula kan? Lepas tu per dengan 3. Settle! Jika kau fikirkan kau boleh, lautan api pun kau boleh renangi. Jumpa lagi nanti!